Baik, kesediaan Timbalan Presiden Amanah Salahuddin Ayub menyerahkan kerusi Parlimen Pulai kepada Parti Peribumi Bersatu Malaysia PPBM menunjukkan parti itu tidak mempunyai jentera parti yang kuat. Ia juga memberi gambaran Salahuddin pada pilihan raya umum ke-13 yang lalu bergantung kepada jentera PAS. Selain itu, kesediaan Salahuddin itu memberi gambaran Amanah tidak disokong parti lain dalam Pakatan Harapan. Ini juga keduanya memberikan keheranan kepada saya kerana Johor lah merupakan negeri yang antara negeri yang pertama telah mengumumkan bahawa pembahagian kerusi mereka telah tamat. Sekarang ini mereka masih lagi nampaknya mempunyai perancangan untuk tukar-menukar kerusi di antara parti komponen mereka. Ini menunjukkan ketidaktentuan dalam pakatan pembangkang ini yang nampaknya hanya tidur sebantal tapi mimpi lain-lain dan mungkin tidak percaya antara satu sama lain dalam keikhlasan jentera parti-parti mereka sendiri untuk membantu calon-calon mereka yang telah diletakkan di sesuatu tempat untuk menang. Sebuah portal melaporkan Salahuddin bersedia menyerahkan kerusi Parlimen Pulai kepada PPBM dan bertanding di Tanjung Piai.